Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung pada ayat yang seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dan qala fil madi telah berkata la bagi hum mereka, bagi mereka atau kepada mereka, nabiyu nabi, hum mereka, nabi mereka, inna sesungguhnya, ayah tanda itu kita dah belajar banyak kali. Ayah maksudnya tanda-tanda. Mulkihi, itu maknanya kerajaan atau kedaulatan, kedaulatannya. An iaitu ya'ti, didatangkan, kum kepada kamu, didatangkan kepada kamu, at-tabud, tabud. Tabud ini menurut orang-orang Yahudi bahawa ini adalah sebuah peti, atau tabut juga boleh dikatakan sebuah perahu. Tetapi apa maksud sebenarnya tabut ini? Tabut ini sebenarnya maksudnya adalah hati, kalau nak ikutkan sebenarnya, atau kebaikan. Itu yang disebutkan nanti. Kita akan lihat nanti. Tabut. Okey. Nanti saya terangkan dalam tafsir nanti. Fihi di dalamnya sakinatun, ada ketenangan, sakinah. Sakinatun itu ketenangan, min dari Rabb, Tuhan, kum kamu. Rabbikum Tuhan kamu, wa dan baqiyatun. Baqiyatun ini maksudnya adalah kebaikan, perkara yang sangat mulia. Itu maksudnya baqiyatun. Sebab dalam bahasa Arab apabila disebutkan fulanun baqiyatu qaumihi, maksudnya orang itu adalah yang termulia di kalangan kaumnya. Saya ulang lagi, fulanun baqiyatu qaumihi, orang itu adalah yang mulia di kalangan kaumnya. Kemudian Al-Quran juga kalau kita lihat digunakan perkataan baqiyatun dalam surah Maryam ayat 77. Wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairan maradda. Ini kebaikan atau yang mulia, perkara yang mulia, dan orang-orang yang beramal soleh itu adalah lebih baik di sisi Tuhan engkau dan akan mendapatkan pahala dan ganjaran dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi baqiyatun juga boleh bermaksud akal. Itu maksudnya. Nanti kita terangkan dalam tafsir nanti. Mimma apa-apa, taraka ni maksudnya yang ditinggalkan. Taraka juga boleh bermaksud waris. Maksudnya taraka ni maksudnya waris atau peninggalan. Ali dari keluarga Musa alaihissalam, mengenai Nabi Musa alaihissalam. Wa dan alu Musa wa alu Harun, dari keluarga Harun. Tahmiluhu, yang mengangkatnya, hu tabut tadi tu, yang ni. Yang mengangkat tabut itu siapa? Al-malaikah, para malaikat. Inna sesungguhnya, fi dalam, zalika hal itu, perkara itu, la ayatan sebagai tanda, lakum bagi kamu, in jika kuntum kamu itu mukminin, orang-orang yang beriman. Mari kita lihat terjemahannya yang mudah dahulu. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi ayyatiyakumut tabutu fihi sakinatum mir rabbikum. Dan telah berkata kepada mereka, nabi mereka, sesungguhnya tanda kedaulatannya, tanda kerajaannya
akan didatangkan kepada kamu tabut yang di dalamnya ada ketenangan dari Tuhan kamu. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaikah, dan merupakan perkara yang mulia, yang agung yang ditinggalkan oleh keluarga Musa dan keluarga Harun, yang diangkat oleh para malaikat. Ianya diangkat oleh para malaikat. Inna fi dzalika laayatul lakum in kuntum mu'minin. Sesungguhnya dalam perkara ini, dalam hal ini ada tanda bagi kamu jika kamu benar-benar orang-orang yang beriman. Jadi tafsirnya yang ringkas, apabila ayat ini Allah Ta'ala firmankan wa qala lahum nabiyyuhum inna ayatu mulkihi an ya'tiyakumut tabutu fihi sakinatun mir rabbikum. Maksudnya kita dah belajar sebelum ini bahawa di tengah-tengah Bani Israel selepas zaman Nabi Musa AS, iaitu ada seorang raja dan Nabi juga sebenarnya, namanya Talut. Talut ini datang dengan pilihan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun orang-orang Yahudi banyak mempertikaikannya, tapi kerana dia adalah pilihan Allah Subhanahu Wa Taala, jadi pucuk pimpinan yang akan dibawa itu berdasarkan pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi itu berkata bahawa tandanya nanti, tanda Talut tadi, apa tandanya nanti? Kerajaannya nanti, bahawa akan didatangkan kepada kamu tabut. Tabut dalamnya ada ketenangan. Jadi orang-orang Yahudi menganggap tabut itu adalah sebuah peti yang ditinggalkan oleh Nabi Musa alaihissalam. Mereka merasa itu berberkat. Macam-macamlah mereka fikirkan bahawa ini tabaruklah, berkatlah. Jadi mereka menyimpannya, bawa ke sana kemari. Tetapi sebenarnya tabut ini bukanlah peti itu ataupun yang perahu itu. Kalau kita lihat perahu pun bukan boleh bawa ketenangan kepada kita. Peti itu pun sebenarnya bukan boleh membawa ketenangan kepada kita. Yang dimasukkan tabut ini adalah hati. Hati yang penuh ketabahan, ketenangan yang dibawa. Sebab tu dikatakan di sini fihi sakinah. Yang di dalamnya ada sakinah, ada ketenangan mir rabbikum, dari Tuhan kamu. Jadi ayat ini menjelaskan bahawa tabut yang menurut Al-Quran yang sebenarnya dalam Tajul Urus, kamus bahasa Arab pun, tabut itu maksudnya adalah tulang-tulang rusuk ini yang melindungi organ-organ di dalam, termasuk hati tadi. Jadi dia ibaratnya seperti sebuah peti yang melindungi. Tapi sebenarnya maksudnya itu adalah hati yang dilindungi itu. Itu menurut kamus bahasa Arab Tajul Urus. Kemudian dari segi bahasa kiasan, kita tak boleh kata dari segi makna memang maknanya peti ataupun perahu. Tapi dari bahasa kiasan, ia digunakan untuk menunjukkan mengenai hati. Sebab dalam gaya bahasa Arab, apabila disebutkan Baitul Hikmah itu menunjukkan hati, ataupun disebutkan Sandukul Hikmah, iaitu peti yang hikmah, iaitu hati juga. Atau Tabutul Hikmah. Ini pun Tabutul Hikmah ini pun mengenai hikmah yang ada di dalam hati. Jadi hati ini, ketenangan inilah yang dibawa oleh Talut alaihissalam tadi untuk memimpin pengikut-pengikutnya. Jadi sesuai, kita kalau terjemahkan tabut ini adalah hati sebenarnya. Sebab kalau kita nak terjemahkan dia seperti ataupun perahu, tidak sesuai menurut ayat Al-Quran ini. Jadi kalau katakan hati memang sesuai. Sebab seterusnya dikatakan yang mengangkat hati itu tadi, tahmiluhul malaikah, yang mengangkatnya itu adalah malaikat. Sebab itu apabila kita lihat dalam riwayat hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada orang nampak kasyaf bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah didatangkan malaikat yang datang mengambil hatinya dan mencuci hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu maksudnya, itulah dia, tabut ini adalah hati yang malaikat yang mengangkatnya, yang membersihkannya, yang mencucikannya. Kemudian wa baqiyatum mimma taraka
alu Musa wa alu Harun. Inilah baqiyatan, iaitu kemuliaan, keagungan yang ditinggalkan oleh Nabi Musa, keluarga Musa dan keluarga Harun. Jadi jelas bahawa ini adalah pelajaran-pelajaran agama atau syariat yang kalau kita mengikutinya, kita akan mendapat ketenangan. Kita akan mendapat petunjuk untuk melakukan kebaikan. Baqiyatun maknanya kebaikan, kemuliaan, akhlak fadilah yang pernah diajarkan oleh Nabi Musa AS dan Harun. Jadi tarakah ini bukannya maksud warisan harta benda. Yang dekat masukkan di sini, tarakah sini maksudnya warisan rohani, bukan warisan harta benda. Sebab dalam surah Maryam juga disebutkan bahawa orang mukmin itu berdoa supaya mereka yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. Wariskanlah kepadaku apa yang telah dibariskan kepada ali Yaqub, kepada keluarga Yaqub, iaitu Bani Israel. Jadi kalau kita lihat Bani Israel ramai, apakah mereka semua dapat mewarisi harta daripada Nabi Yaqub alaihissalam? Tidak, melainkan yang diwarisi yang benar-benar mengikuti pelajaran Nabi-Nabi sebelum mereka. Jadi waris ini bukanlah maksudnya waris harta benda, tapi waris kebaikan, akhlak mulia, akhlak fadilah yang diajarkan oleh para anbiya sebelum mereka. Yang para anbiya itu semuanya hati-hati mereka itu telah dibersihkan oleh para malaikat. Inna fi dzalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Dan ini adalah merupakan tanda bagi kamu supaya kamu menjadi orang-orang yang benar-benar beriman. Jadi siapa yang memahami hakikat ini, bahawa hati, keimanan dan ketenangan ini, inilah yang akan membawa kejayaan kepada kita, yang akan membawa kemenangan kepada kita. Jadi buat orang-orang yang benar-benar beriman, yang memahami ini, yang mahu melakukan pengorbanan, yang tidak mundur, yang selalu ingin maju ke hadapan untuk menolong pekerjaan Allah Subhanahu Wa Taala, mereka akan mendapat ketenangan. Mereka akan nampak bahawa ini benar-benar adalah tanda daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka dapat lihat bagaimana pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala itu. Okey. Kita lihat pada ayat yang seterusnya. Falamma, maka apabila, fasala, berangkat, telah berangkat, Talut tadi kita bicarakan pada ayat sebelumnya, bil junud, bi dengan al junud, para tentera, dengan bala tentera, dengan askarnya. Qala, lalu dia berkata, inna, sesungguhnya Allah Ta'ala, mubtali akan memberi ujian, diuji, kamu itu nanti akan diuji, bi dengan naharin, dengan sungai. Okay. Faman, maka barang siapa syariba, yang minum, minhu, darinya, falaisa, maka dia bukan minni, dari aku. Wa, dan man, barang siapa lam, tidak yat'amhu, memakannya, fa inna, maka sesungguhnya hu, dia itu minni, dariku, illa, melainkan manir, dari aktarafa ghurfatan biyadiha. Ini aktarafa ghurfatan biyadihi ini maksudnya memang banyak, tapi bila disebutkan biyadihi, dengan tangannya, biyadihi ini dengan tangan, yadun maknanya tangan, bi dengan biyadihi, dengan tangannya, iktarafa ghurfatan ini maksudnya dengan segenggam saja daripada tangannya. Dia tidak minum banyak, tapi minum dari sedikit saja. Segenggam. Nanti saya terangkan dalam tafsir nanti. Fa, maka syaribu, meminum, minhu, darinya, illa, kecuali, qalilan, sedikit saja, min, dari hum, mereka, sedikit saja daripada mereka. Falamma, maka apabila, jawazahu, atau mengambil sedikit darinya, huwa, dari dia itu, air itu, wa, dan allazina, orang-orang,
yang amanu beriman ma'ahu bersertanya bersamanya. Qalu mereka berkata la tidak taqata tidak kuat. La kata lana tidak kuat bagi kami. Lana bagi kami al-yauma pada hari itu bijalud dengan Jalud. Jalud ini sebenarnya nama sifat. Jalud ini nama sifat iaitu menunjukkan Jalud itu maksudnya orang yang suka merayap dan merompak, menjarah negeri atau tempat orang lain. Itu maksud nama sifat bagi Jalud. Jadi Jalud ini sebenarnya bukan nama seseorang, tapi Jalud ini sebenarnya menunjukkan sesebuah kaum yang suka pergi apa tu menjelajah, menyerang dan memasuki daerah-daerah lain dan merompak hasil-hasil bumi mereka. Itu maksudnya Jalud wa dan junuduhu dengan askar-askarnya. Qala telah berkata allazina orang-orang yang yazunnu yang yazunnu zana menganggap atau mempunyai harapan. Itu maksudnya mempunyai harapan annahum sesungguhnya mereka mulaku akan bermulakat atau berjumpa Allah, yang akan berjumpa dengan Allah Ta'ala. Kam berapa? Ini tanda soal. Berapa kam min dari fiatin kelompok. Fiatin maksudnya kelompok atau rombongan. Kalilatin yang kecil. Kalilah maksudnya kecil. Ghalabat dari akar kata ghalaba yang telah menguasai. Fiatan kelompok atau rombongan kasirah yang banyak. Dengan izni, dengan izin Allah, dengan izin Allah. Wallahu dan Allah Ta'ala ma'a bersama as-sabirin, orang-orang yang sabar. Baiklah, kita lihat terjemahnya yang mudah dahulu. Falamma fasala Talutu bil junudi qala innallaha mubtalikum binaharin. Maka apabila Talut telah berjalan bersama dengan tentera-tenteranya, lalu dia berkata, sesungguhnya Allah Ta'ala, iaitu apa ni? Talut tadi berkata, sesungguhnya Allah Ta'ala akan menguji kamu dengan sebuah sungai. Faman syariba minhu falaysa minni, dan barang siapa yang minum air itu nanti, dia bukan dariku. Waman lam yat'amhu fa innahu minni illa man iktarafa ghurfatan biyadi, dan barang siapa yang minum air itu, yang makan, maksudnya makan ini maksudnya minum. Orang Kedah pun cakap makan ayak, maksudnya minumlah. Waman lam yat'amhu fa innahu minni, dan barang siapa yang tidak minum darinya, barang siapa yang tidak minum darinya, maka dia dariku. Illa magnik tarafa ghurfatan biyadi, melainkan mereka yang mengambil sedikit saja daripada tangannya. Fasharibu minhu illa qalilan minhu, maka telah minum darinya kecuali sedikit saja di kalangan mereka. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, dan maka apabila mereka melalui atau melewati dengan orang-orang yang telah beriman bersama mereka, qalu mereka berkata la qatalana yauma bijalud wa junudihi. Mereka kata kami tidak mempunyai kekuatan pada hari ini untuk berhadapan dengan Jalut dan tenteranya. Ini menunjukkan orang-orang yang banyak minum tadi. Dia mula bersama dengan orang-orang beriman, tapi kerana dia banyak minum tadi, kemudian mereka kata mereka dah tak mampu untuk berhadapan dengan Jalut. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi, dan berkata pula orang-orang yang mengharapkan yang sesungguhnya mereka akan berjumpa dengan Allah Ta'ala, kam min fiatin kalilatin ghalabat fiatan kasiratan biiznillah, dan terlihat bagaimana kelompok kecil boleh melewati atau boleh mengungguli daripada kelompok yang besar dengan izin Allah Ta'ala.
Wallahu ma'as sabirin. Allah Ta'ala berserta dengan orang-orang yang sabar. Allah Ta'ala berserta dengan orang-orang yang sabar. Jadi kita lihat tafsirnya yang mudah. Jadi di sini falamma fasala Talut bil junud, apabila Talut telah berjalan dengan tenteranya, kan, orang-orang yang mengikutinya, lalu mereka diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebuah sungai. Jadi sungai ini maksudnya ada air yang boleh diminum. Dan di sini juga kalau kita guna istikharah juga, sungai juga di sini boleh bermaksud kemewahan dan kebebasan. Itu boleh masuk dengan naharin juga. Sebab tu mereka diuji, sebab tu dalam peperangan kadang-kadang ada saja kan offer-offer yang datang yang mau menggagalkan kita. Ada orang nak rasuah kita, ada orang kita nak bagi jaminan kepada kita dan sebagainya untuk menggagalkan peperangan itu. Jadi ini banyak berlaku apabila terjadi peperangan. Jadi ada cubaan di sini daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini yang dimasukkan di sini air ini, kalau kita minum air juga boleh masuk dunia juga. Sebab kalau kita minum air dalam ilmu mimpi, tafsir mimpi, ilmu tafsir mimpi itu maksudnya dunia juga. Kalau kita minum air itu, maknanya kita akan tenggelam pada dunia. Sebab dalam hadis digambarkan bagaimana Rasulullah SAW pernah dibawa ke hadapannya oleh malaikat 3 jenis minuman. Satu susu, satu arak, satu air. Dan Rasulullah SAW telah mengambil susu. Jadi malaikat mengatakan kamu telah memilih fitrat yang baik. Lalu malaikat menjelaskan lagi, kalau kamu mengambil arak, maknanya umat kamu akan tersesat. Kalau kamu ambil air, umat kamu akan tenggelam. Jadi ini maksudnya kalau dari segi zahir, air siapa-siapa pun boleh minum. Tapi dari segi ilmu tafsir mimpi, air bermaksudnya dunia yang boleh menenggelamkan kita. Faman syariba minhu falaysa minni, dan barang siapa yang minum air itu, maknanya dia bukan dariku. Jadi ini satu ujian. Mereka dah penat berjalan untuk pergi berperang, lalu sampai satu tempat yang ada air. Jadi mereka memang kehausan dan kelaparan. Tetapi Talut telah memberi peringatan. Bila sampai ke tempat ini, jangan minum air itu. Siapa yang minum nanti mereka akan timbul banyak alasan nanti tidak mahu berperang. Kerana mereka akan menjadi terlampau kenyang dan akan sejuk. Semangat untuk berperang akan pudar. Jadi dari awal lagi telah diterangkan supaya jangan minum. Dan barang siapa yang minum, mereka akan gagal nanti. Kemudian waman lam yat'amhu fa innahu, dan barang siapa yang tidak meminumnya, dia adalah dariku. Illa man iktarafa ghurfatan biyadi, kecuali minum sedikit saja untuk melegakan, tapi bukanlah minum untuk sampai kekenyangan yang membuatkan mereka menjadi lemah dan berat untuk kembali bersemangat. Ini yang dimaksudkan di sini. Jadi seperti saya katakan tadi juga, maksudnya dunia juga. Jadi mereka yang terlalu tamakkan dunia, bila diajak berkorban, mereka tidak mahu berkorban. Apabila diajak untuk berkhidmat, mereka tidak mahu berkhidmat. Mereka memberikan banyak alasan. Mereka ada pekerjaan nak perlu lakukan, mereka ada bisnes nak perlu nak aturkan. Mereka tidak ada masa untuk berkhidmat di dalam jemaat ini atau dalam Islam ini. Jadi ini pun boleh bermaksud seperti itu. Fasharibu minhu illa qalilan minhum, dan telah minum daripadanya kecuali beberapa saja. Jadi dalam kejadian itu, dalam peristiwa itu, di kalangan pengikut askar-askar yang mengikut Talut tadi, jadi kebanyakan mereka yang tidak memahami hakikat ini, dan kebanyakan mereka telah meminum air kekenyangan, akhirnya mereka menjadi lemah. Lepas tu dikatakan sini, qalu la taqata lana yauma bil jalul wa junudin. Pada hari ini kami tidak mempunyai kekuatan untuk berhadapan dengan Jalut dan tenteranya. Kenapa? Kerana mereka dah minum banyak. Tapi yang sedikit saja yang minum, itu yang mengikut Jalut tadi. Mengikut Nabi Talut tadi. Jadi Talut, orang yang digambarkan dalam Bible bahawa yang bersama dengan Talut dalam peperangan itu seramai 300 orang.
Jadi 300 orang inilah yang benar-benar bersama dengan Talut yang mendapatkan tadi tabut tadi, ketenangan tadi. Ayat di atas tadi. Jadi yang mendapatkan tabut ini, ketenangan ini ada 300 orang tadi. Jadi ini juga adalah sebenarnya ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala ingin menguji mereka. Allah Taala ingin memisahkan siapa yang benar-benar beriman dan siapa yang tidak benar-benar beriman atau yang munafik di kalangan mereka. Jadi ujian itu sengaja Allah Ta'ala bawakan supaya dapat memisahkan di kalangan mereka yang benar-benar beriman dan yang bukan benar-benar beriman. Jadi terpisahlah di kalangan yang benar-benar beriman dengan yang tidak beriman. Yang benar-benar tidak beriman. Jadi mereka kemudian yang memberikan alasan. Macam-macam alasan diberikan. Merajuklah, sentaplah, kan? Mudah bagi mereka. Orang-orang yang kurang imannya ini, kurang keyakinannya, yang tidak mahu berkhidmat, tidak mahu mempersembahkan dirinya kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala, mereka akan berikan macam-macam alasan. Mereka akan mencari salah pihak pengurusan, mencari salah pihak atasan. Inilah yang digambarkan dalam ini. Tetapi mereka yang benar-benar beriman itulah yang mengikut Talut alaihissalam tadi, iaitu seramai 300 orang. Jadi bagaimana lihat, ini ada persamaannya. Pengikut-pengikut Talut ini ada persamaannya dengan Perang Badar yang dipimpin oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada awalnya ramai. Tapi bila diuji, kemudian di kalangan mereka keluarlah orang-orang yang munafik tadi. Sama juga dalam zaman Rasulullah SAW dalam Perang Badar itu pun ada air juga diuji. Diberitahu jangan minum banyak. Kemudian tapi sebelum itu orang-orang munafik awal lagi telah mengundurkan diri. Jadi yang tinggal cuma 313 orang. Sebab tu dikatakan falamma jawazu huwa wallazina amanu ma'hu, dan mereka yang telah melewati bersama dengan orang-orang beriman, lalu kemudian mereka berkata mereka tidak mahu berhadapan dengan Jalut, mereka tak mampu. Kemudian berbeza dengan orang-orang yang beriman. Apa kata orang-orang yang beriman, yang yakin? Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi. Itu berkatalah orang-orang yang mempunyai harapan atau keyakinan, semangat untuk berjumpa dengan Tuhannya, berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mengatakan, kam min fiatin qalilatin ghalabat fiatan kasiratan biiznillah. Lihat bagaimana banyak kelompok kecil boleh mengalahkan kelompok yang besar, boleh mengatasi kelompok yang besar dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu ma'as sabirin. Allah Taala beserta dengan orang-orang yang sabar. Jadi orang-orang yang sabar, yang yakin pada janji dan pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mereka akan kekal. Mereka tidak ada masalah. Mereka mendapatkan ketenangan dalam hal ini dan mereka menambahkan lagi keyakinan mereka apabila mereka berjaya. Jadi ini dikatakan, sebab itu dikatakan tabut tadi di atas tadi, tabut itu adalah hati yang dibawakan, yang dipikul oleh para malaikat. Sebab tu kalau kita lihat bagaimana kelompok yang kecil boleh mengatasi kelompok yang besar kalau tanpa pertolongan daripada para malaikat. Sebab itu di sini apabila disebutkan fiatan kalilatan galabat fiatan kasiratan biiznillah, maksudnya kelompok yang kecil ini boleh mengatasi kelompok yang besar dengan izin Allah Subhanahu Taala, kerana Allah Subhanahu Taala telah menurunkan para malaikat untuk membantu dan menolong mereka. Inilah maksud ayat ini, bahawa mereka yakin dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala dan mereka bersabar dan akhirnya mereka dapat melihat kejayaan itu. Berbeza orang-orang yang munafik, mereka tak dapat rasakan. Bagaimana mereka nak rasakan? Mereka awal lagi telah pulang, tidak bersama dengan kelompok yang pergi keluar berperang tadi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ini yang saya dapat sampaikan, dua ayat pada hari ini. Dan ayat ini harus kita renungkan. Kita boleh menguji bahawa kita ini di tahap mana. Apakah kita mahu berkorban untuk jalan Allah Subhanahu Wa Taala, atau kita adalah orang-orang yang selalu memberikan banyak alasan supaya kita tidak berbelanja atau kita tidak menghabiskan masa tenaga kita untuk jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang akan sebaik-baik memberi taufik dan hidayah kepada kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.